Sima kata 13 Cukup dalam Di sisi kata 13 Dua ringan. Ha, maknanya nisbah kita tu ringan. Ha, kerana tiga belah saja. Adapun nisbah nak no, maknanya selesa, ha, kena maknanya kita belajar dua puluh. Ha, hak tu nisbah selesa. Adapun nisbah ringan, ha, bagi kita tiga belah lah. Tiga belah uh, tu nisbah ringan Dua puluh tu nisbah selesa Nah, uh, Sebagaimana uh, orang bagi tahu kepada kita uh, Maknanya uh, nak pergi Mekah tu Kira-kira uh, kena bawa belanja tiga belah ribu Orang pesan pada kita uh, Lalu tu kita cukup dah uh, Cukup dah di kitanya uh, Dalam banknya ada tiga belah ribu Maka cukup ringan dah lah Nanti ha, di kita telah cukup dah. Ah ha, tapi untuk keselesaan, ha, takut-takutnya gimekah, ha, ah pergi yang pergi yang terjadi benda hak kita tak tahu, ah ha, maka bawa lebih daripada tu. Ha, ada 20,000 dalam bank hak tu lebih selesa. Ha, ada lebih tu lebih selesa berbanding dengan orang yang mempunyai 13 Ah ha, 13000 saja. ha, tapi cukup dah. Ha, nak pergi Mekah tu dengan 13000 tapi nak selesa kena ada 20 ha, baru sedap nak beli dan sebagainya. ha, ni pun sama. ha, nak selesa ha, maknanya belajar 20 ah ikut kaul yang masyhur ha, tapi nisbah ringan ha, cukup dah ha, dengan bahawa kita mengaji ha, maknanya kita i'tikad betul-betul ha, sebagaimana hak kita mengaji dulu 13 sifat ha, cukup dah tu atas jalan huraian satu-satu adapun atas jalan ijmal adapun atas jalan maknanya umum tiap-tiap sifat yang menunjuk di atas sempurna tu semua ialah sifat Allah. Ha tu atas jalan ijmal, atas jalan umum, atas jalan meratai, atas jalan maknanya luas. Ha, maknanya kena akidah tiap-tiap sifat. Asalkan sifat tu menunjuk atas kesempurnaan. Maka semua sekali ialah sifat Allah Subhanahu wa taala. Ha, Tiap-tiap sifat yang menunjuk atas sempurna Ialah sifat Allah Itu ha, tu atas jalan ijmal Adapun sekarang ni hak Atas jalan tafsil Atas jalan hurai satu-satu Atas jalan maknanya Kupah sese Kupah satu-satu Maka hak ni khilaf Pandangan Imam Abu Hassan Al-Ash'ari Tiga belah Pandangan Imam Abu Mansur Al-Maturidi ialah 20. mana kuat dua-dua ni? Kuat pandangan Imam Abu Hassan Al-Ash'ari yang ialah kita tahu tadi tu hanya 13 sahaja atas jalan hurai satu-satu. Itu pandangan yang kuat. Adapun 20 pandangan yang baif tetapi ianya masyur. Ha, dan diikuti oleh ha, maknanya Imam Sanusi dan juga Imam Al-Haramain ha, dan juga Imam Qadi. Ha, ini dia nak bagi tahu kepada kita ni atas jalanan hak 20 ni. Ha, maka atas jalan 20 ni ada tujuh lagi lah maknanya. Ha, dan yang tujuh ini, ha, tujuh ni ni hak bilang atas kata 20 ni iaitu lah menjalani ha, oleh Imam Qadhi dan juga Imam Al-Haramain dan juga Imam Sanusi dalam kitab dia maknanya matan Umul Barahin yang pendapat ni ialah pendapat daripada Imam Abu Mansur Al-Maturidi dan yang tujuh ini hak tujuh ni ni ialah kaunuhu ta'ala qadiran ha, sifat yang keempat belahnya iaitu lah kaunuhu ta'ala qadiran apa tu kaunuhu ta'ala qadiran terjemahnya artinya yakni terjemahannya keadaannya keadaan Allah Taala tu ha tu kaunuhu kaun ialah keadaan ...Hu kembali kepada Allah. ...Kaunuhu ta'ala... ...keadaannya, keadaan Allah Ta'ala... ...Qadiran yang kuasa. Ini ha, ialah ha, sifat yang keempat belah... ...nisbah pada kita nak bilang. Ha, nisbah pada kita nak bilang. ni sifat yang keempat belah. Ha, ...Kaunuhu ta'ala Qadiran... Dia panggil apa ni? Sifat maknawiyah nama dia. Ha, sifat yang pertama kita mengaji dulu wujud. Namanya sifat nafsiyah. Ada pun lepas daripada Tuhan kita belajar kidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis qiyamuhu ta'ala bin nafsi wahdaniyah alimoni dia panggil sifat salbiyah Kemudian kita belajar lagi pula uh, Kudra, irada ilmu hayah samak basa kalam ah uh, tujuh ni nama dia sifat maani ah uh, kemudian masuk pada malam ni nuhu qadiran hinggalah qawnuhu mutakalliman nama berapa hak ni ni uh, apa nama dia istilah kategori dia namanya ha, maknanya sifat ma'nawiyah nama dia ha, sifat ma'nawiyah wujud nafsiyah ha, kidam baqa mukhalafah qiyamuhu ta'ala bin nafsi wahdaniyah sifat salbiyah kudrah hingga kalam ialah sifat ma'ani kaunuhu ta'ala qadiran hingga kaunuhu ta'ala mutakalliman namanya sifat maknawiyah ha ni tujuh ni ni dia panggil sifat maknawiyah maka dah sifat maknawiyah hak mana sifat maknawiyah tu sifat maknawiyah sifat maknawiyah ni hak mana satu kaunuhu ta'ala qadiran hak mana satu itu maknanya hak kita lafaskan tadi kaunuhu ta'ala qadiran ha, tiga patah tu tiga kalimah tu mana hak maknawiah hak maknawiahnya ialah kaun tu kaf waw nun ha, hak tu hak maknawiah tu adapun qadiran hak tu kena kepada zat ha, kaun tu kaf waw nun itulah maknawiah Itulah sifat maknawiyah. Adapun lepas daripada kaf waw nun kaun hu ta'ala hu ta'ala tu ialah Allah Ta'ala. Hak tu kena kepada za Allah Ta'ala tu lah. Nama bagi za qadiran yang kuasa. Yang kuasa tu ialah za juga. Za kena kepada za za Allah tu. Zat Allah yang kuasa Atau panggil Qadiran Sifat-sifat Sifat, sifat, sifat maknawiahnya Ialah kaun tu ha, Kaun tu ha, Kaunuhu ta'ala qadiran Kaun itulah Dinamakan sifat maknawiah ha, Kaun tu Kaf nun ialah sifat maknawiah ha, Cuba kita lihat pada angka satu di atas sana ha, Kalau kita rumi mungkin boleh jadi di bawah ha, Angka satu tu nota kaki dia lah Qauluhu qaunuhu ta'ala qadiran Artinya Keadaannya Keadaan Allah Ta'ala yang kuasa ni Dia nak bagi tahu kita hak mana sifat Ketahui <tuhui> olehmu Ya talibala ilmi Bahawasanya yang dibilangkan sifat tu pada qaul ini bukan pada pula ini tu ha, silap kita tu pada qaul ini pada perkataan ini ha, kena ada titik dua ha, bukan satu titik dua titik ketahui olehmu bahawa so yang dibilangkan sifat pada qaul ini yakni pada qaul hak masyhur ni hak kata 20 sifat ni pada qaul ni hak kata sifat-sifat ni Iaitulah Iaitu sifat ni Pada kau dua puluh ni Hak bilang kau nuhu ta'ala qadiran ni Iaitulah Kau nuhu qadiran ha, Yakni kau nuhu qadiran Iaitulah kau nuhu qadiran Bukannya Bukan dibilangkan sifat tu Qadirun Hak bilang dua puluh sifat ni Hak kata sifat maknawiyah, Iaitulah kaun. Kaun tu. Kaun tu ialah sifat. Bukannya. Bukan dibilangkan sifat tu. Qadirun. Ha, bukan hak tu. Ha, bukan Qadirun tu. Qadirun. Terjemahnya. Yang kuasa. Kalau lagi akan datang. Kaunuhu ta'ala. Muridan. Muridan tu. Yang menghendaki. Kaunuhu ta'ala aliman aliman tu yang mengetahui kaunuhu ta'ala hayyan hayyan tu yang hidup kaunuhu ta'ala sami'an sami'an tu yang mendengar kaunuhu ta'ala basiran basiran tu yang melihat kaunuhu ta'ala mutakalliman mutakalliman tu yang berkata-kata yang berkata-kata yang mendengar yang melihat yang menghendaki yang mengetahui yang uh, maknanya yang kuasa hak tu tu kena kepada zat Allah ah uh, yang kuasa tu kena kepada zat Allah yang bersifat dengan kudrat manakala dia bersifat dengan kudrat dia tu yang kuasa uh, itulah nama dia qadiran qadiran tu kena pada siapa kena kepada zat Allah tuju pada zat Allah yang bersifat dengan sifat kudrat namanya zat Allah yang kuasa sifat ha, yang kita kata muridan yang menghendaki zat Allah yang bersifat dengan sifat iradah manakala Allah bersifat dengan sifat iradah zat Allah yang menghendaki ha, muridan tu kena kepada Zat Allah yang bersifat dengan sifat iradah Yang mengetahui itu kena kepada zat Allah yang mengetahui Yang bersifat dengan sifat ilmu Yang hidup itu kena kepada zat Allah Yang hidup itu kena pada zat Allah Yang bersifat dengan sifat hayat itu ha, yang hidup, yang mengetahui, yang menghendaki, ha, yang kuasa. Hak tu tu kena kepada zat. Ada pun hak sifatnya, kaun tu. Ha, kaum kaun tu ialah sifat. Yang kita terjemahnya, keadaan. Ha, itulah namanya maknawiyah. Ha, takut kita salah faham. Oh, qadiran, muridan. Hayyan samian basiran mutakalliman hak kita hafal ah, hak ni sifat madanawiah hak tu bukan sifat hayyan mutakalliman basiran hak tu bukan sifat hak tu tu kena kepada zat Allah yang bersifat dengan sifat-sifat apa kalau aliman zat Allah yang bersifat dengan sifat, -sifat ilmu kalau kata hayyan zat Allah yang bersifat dengan sifat hidup ha, apa ni yang bersifat dengan sifat perhidup. namanya hayyan ha, yang hidup ha, tu hayyan hak belakang-belakang hujung-hujung tu ialah kena kepada zat Allah Subhanahu wa taala hak sifat kita nak belajar sifat maknawiyah sifat maknawiyah ni ialah kaun tu Kaun tu. Kaf wa nun tu. Kaun tu. Itu ha, dia terjemah dengan keadaan. Itulah namanya sifat maknawiyah. Adapun hu ta'ala tu kembali kepada Allah ta'ala. Ha, kembali kepada Allah subhanahu wa ta ta'ala. Ialah Allah lah. Za Allah lah. Ha, hak sifatnya kaun tu. Ha, kaun tu ialah sifat. Maka ha, honyalah. Atas lagi ni. Nota kaki dia tu maka hanyalah yakni hanyalah qadirun saja ha, tambah gitu maka hanyalah yakni hanyalah qadirun sahaja tu dengan ketiadaan kaunuhu ah ha, dengan tidak ada kaun tu hak tu bukan sifat Ha, hak tu bukan sifat hak kata qadirun saja bukan sifat hak tu. Ha, kalau sifat-sifat yang lain pula hayyan saja tanpa ada kaunuhu bukan sifat, mutakalliman saja tanpa ada kaunuhu, tanpa ada kaun bukan sifat, basiran saja tanpa ada kaun hak tu bukan sifat. Sifat-sifat ni kena kepada kaun tu. Hak dalam bahasa Arab terjemahnya keadaan. Ha, itulah namanya sifat maknawiyah. Ha, kerana apa? Qadirun bukan sifat. Kerana Qadirun itu yang kita terjemah yang kuasa tu. Kaunuhu ta'ala Qadiran. Qadiran ha, tu. Qadirun tu apa? Qadirun, ha, Qadirun ni bukan sifat kerana apa? Kerana Qadirun itu yang kuasa itu ialah kena kepada zat. Qadirun ha, itu ialah kena kepada zat. Kena pada zat. Zat mana? Zat yang bersifat dengan sifat kudrat ha, nah, Qadirun. kodirun Kodirun, kodirun ni Yang kuasa kena tujunya kepada zat Zat mana? Zat Allah lah Zat Allah mana? Yang bersifat dengan sifat kudrat Adah ha, Allah Allah Ta'ala bersifat dengan kudrat Zat Allah tu Namanya kodirun ha, tu, Yang kuasa bukannya ia ia qadirun tu ialah sifat ha, qadirun tu bukan sifat maka kiahlah ha, demikianlah dia kata ha, yakni demikianlah dengan maknanya ha, kaunuhu tanpa ada qadirun tu ha, kaunuhu tu ialah sifat ha, demikianlah kaun tu ialah sifat dikatakan pada enam sifat yang lagi akan datang yang tinggal lagi itu demikianlah yakni demikianlah kata kau tu ialah sifat bukannya qadirun tu demikianlah dikatakan pada enam sifat yang tinggal lagi itu ha, duduk alik nu duduk alik kiri nu sambungan dia kita duk baca hak bawah tu Demikianlah dikata pada pada enam sifat yang tinggal lagi itu mana yang tinggal lagi nu ha, hak lebih daripada tu lah lepas kodiran nanti kita akan belajar muridan aliman hayyan samian basiran ha, mutakalliman tu Hatu hak tinggal daripada si, ha, yang tinggal daripada kodiran hak lebih daripada tu maka barang siapa aktiqat Maka barang siapa yang Iktiqad bahawa Sekadirun Dan muridun Dan alimun Dan hayun Dan sami'un Dan basirun Dan mutakallimun Ah dia iktiqad Qadirun, muridun, alimun, hayun, sami'un, basirun, mutakallimun Ni Ialah dia etikot sifat. Ha, dia etikot sifat. Ha, jawab bagi kata barang siapa yang etikot begitu. Adalah etikotnya, etikot ethical barang siapa itu salah. Tak betul kalau dia kata uh, limun ni ialah sifat hayyun ni ialah sifat qadirun ni ialah sifat muridun ni ialah sifat samiun ni ialah sifat salah ha, tanpa ada kaun di hadapan tu salah kalau dia aktifkan kata hak tu ialah sifat qadirun tu ialah sifat aliman tu ialah sifat hayyan tu ialah sifat sami'an tu ialah sifat bukan hak tu bukan sifat tapi ialah kena kepada zat hak tu tu. Ha, kalau iktikad hak tu tu ialah sifat salah kata dia. Ha, tak betul kerana kaun tu ialah sifat. Ha, kaun hak ada kaun di hadapan tu. Hak tu ialah sifat. Dan jika adalah jatuh. Jika adalah terjadi Dan jika adalah jatuh jika adalah terjadi membilangkan dia kan qadirun Muridun alimun hayyun samiun basirun mutakallimun tu dia berlaku mana terjadi membilangkan demikian tu sifat itu tadi tu di dalam beberapa kitab Melayu yakni sekalipun sekiranya ada berlaku dalam kitab-kitab Jawi kitab-kitab terjemahan dalam bahasa Melayu sekalipun salah juga maknanya ha, tak betul kalau kita pegang hak tu ialah sifat ha kalau kita pegang hak tu tu sifat salah walaupun ada terdapat dalam kitab-kitab Melayu contohnya tanpa ada kaunuhu dalam kitab kita ni ada kaunuhu contoh kitab-kitab lain dia hanya tulis qadirun alimun muridun hayyun samiun basirun mutakallimun dia letak di sifat maknawiyah tanpa ada kaun salah kata dia walaupun berlaku di kitab-kitab terjemahan Melayu dalam bahasa Melayu dia kata ha, salah juga begitu kerana apa ada begitu dalam kitab Melayu kerana mengikut bagi setengah daripada kutubin arabiyah Ha, kerana ter ter termengikut bagi setengah daripada kitab-kitab ha, Arab sekalipun yakni salah juga ha, walaupun dia ha, dia ikut terjemahan tadi mengikut kitab-kitab Arab sekalipun oleh kerana dalam kitab Arab tulis begitu dia terjemah pun begitu juga ah ha, salah juga terjemah begitu ah ha, salah ha, walaupun salah Ha, kata dia maka bahawa so yang demikian itu demikian kata sebut qadirun alimun hayyun tadi tu tanpa ada kaunuhu ni ini disebut begitu tu tanpa ada kaun ni tasamuh yang keji tasamuh maknanya sebut secara bermudah-mudah Ha, tapi bermudah-mudah yang keji yang bawa kepada orang payah nak faham atau maksud ah ha, tasamuh yang keji maknanya percakapan tersebut bermudah-mudah cakap mudah-mudah tapi dalam ilmu usuluddin bila cakap mudah-mudah begitu bawa kepada orang yang mendengar, orang yang membaca, ha, Lepayah untuk dia faham. Takut-takutnya dia kata, hayyan tu ialah sifat maknawiyah. Aliman, muridan, kodiran tu ialah sifat maknawiyah. Kalau hanya letak begitu tanpa ada kaun. Hak ni ni bermudah-mudah yang keji kata dia. Bermudah-mudah yang ha, maknanya bawa sukar orang untuk faham sifat maknawiyah kerana hak tu bukan sifat maknawiyah hak maknawiyah maknawiyah kita nak bicara ni kaun tu ha, kaf waw nun ha, hak tu ialah sifat maknawiyah maka hendaklah dia kata maka hendaklah terjaga yakni hendaklah kamu beringat bagi demikian itu demikian kata terjemahan hanya ada basiron mutakalliman hayyan tanpa ada kaun tu hak tu bukan sifat hak tu kena kepada zak hak tu kena pada zak sifat maknawiah tu ialah kaun. kaun tu ialah sifat maknawiyah. Tapi pengarang tulis begitu tu bukan dia tak reti. Dia tahu kalau dia hurai, apa lah dia hurai, mengko dia alim, dia pandai. Cuma terjemahan tadi meletakkan tanpa ada kaun Hak ni ni bermudah-mudah yang boleh bawa kepada orang suka untuk faham mana sifat maknawiyah. Itu saja. Tapi bukan pengarang tu salah. Pengarang dia erti hak sifatnya maknawiyah kaunuhu. Ha, cuma dia bermudah-mudah. Pakar buang kaunuhu tu, letak hayan tu. Ha, kalau dia hurai, ha, betul sebagaimana kita dok mengaji ni lah. Ha, cuma bermudah-mudah pada penulisan. Ha, maka kena jaga-jaga. Takut kita tertukar. Mana sifat maknawiyah eh? Oh muridan sifat maknawiyah. Eh bukan. Bukan muridan sifat maknawiyah. Bukan qadiran sifat maknawiyah, bukan sami'an sifat maknawiyah, bukan basiran sifat maknawiyah, kaun tu, kaunun tu, waw kafwaunun tu, ha, hak tu ialah sifat maknawiyah. Ha, tu dia nak terangkan kepada kita mana satu sifat maknawiyah ha, selesai kat situ pada tiga kalimah tadi. Ha, jadi dan yang tujuh ini. Kaunuhu ta'ala qadiran Artinya arti kaunuhu ta'ala qadiran Keadaannya keadaan Allah Ta'ala yang kuasa dan mustahil keadaannya keadaan Allah Taala yang lemah. Ha, mustahil keadaan Allah Taala tu lemah. Ini ha, sifat yang keempat belah tambah lagi. Ha, lepas kita belajar ha, sifat yang ketiga belah sifat kalam ha, masuk sifat yang keempat belah kaunuhu Taala Qadiran. Artinya keadaan Allah Taala yang kuasa. Ha, mustahil lawan baginya keadaan Allah Taala yang lemah. Ha. Lalu tu Apa makna? Makna kaunuhu tu Makna kaun tu Apa makna kau? Ha, sifat maknawiah Sifat maknawiah ni apa makna dia? Ini ha, dia nak takrifkan kepada kita Apa itu sifat maknawiah? Hak dibilangkan pada sifat yang keempat belah ni Kaunuhu ta'ala qadiran Ini ha, makna dia Dan bermula makna ha, Muqtadar dan bermula makna keadaannya keadaan Allah Taala yang kuasa itu makna kaunuhu taala qadiran ni makna sifat maknawiyah yang ialah keadaan Allah Taala yang kuasa kaunuhu taala qadiran ialah makna dia berdiri kudrat berdiri kudrat maknanya ada sifat kudrat nah, gitu Berdiri kudrat Ada sifat kudrat Pada zatnya Zat Allah Ta'ala Ada sifat kudrat Di zat Allah Ta'ala ni Kata makna Kau nuhu ta'ala qadiran Keadaan Allah Ta'ala yang kuasa Ialah ada kudrat Di zat Allah Ta'ala Kata begitu takrifan begitu atas qaul yang pertama atas pendapat jalanan ulama pendapat yang pertama mana pendapat yang pertama yang kata tiga belah sifat wajib kita tahu atas jalan hurai satu-satu pandangan Imam Abu Hassan al ashari kata tiga belah maka di sisi Imam Abu Hassan al ashari dia kata tiga belah sifat wajib kita kena tahu atas jalan hurai satu-satu kaunuhu -satu, ta'ala qadiran ni dia tak bilang dah lah kaunuhu ta'ala qadiran sifat maknawiah hak tujuh ni sifat Allah hak tu tak boleh nak nafi sifat Allah kalau nafi kufur nah. Eh? kerana ijma' ulama' hak ni ni kaunuhu ni sifat Allah Walaupun Imam Abu Hasan Al-Ash'ari kata tiga belah wajib kita tahu atas jalan hurai satu-satu, dia tak menafikan kaunuhu ta'ala qadiran. Dia tidak menafikan sifat kaunuhu muridah ni. Tak menafikan sifat hak lagi akan datang kita belajar hingga kaunuhu mutakaliman yang ialah sifat maknawi ya. Dia tak nafi, cuma tak bilang. Ah, biar kita faham situ dulu. Cuma tak dibilangkan. Sifat, sifat Allah Maka di sisi Imam Abu Hassan Al-Ash'ari Dah dia tak bilang Kaunuhu ta'ala qadiran Hingga kaunuhu ta'ala mutakaliman Dia tak bilang ha, Kaunuhu ta'ala qadiran ni apa dulu Di sisi dia Di sisi ta'rif Imam Abu Hassan Al-Ash'ari Pandangan yang pertama Yang kata 13 sifat Maka dia tak bilang lah Hak sifat maknawiah tujuh ni Di dia kaunuhu ta'ala qadiran ha, Masuk kaunuhu ta'ala qadiran dulu di dia makna kaunuhu ta'ala Qadiran ni ialah ada sifat kudrat di za Allah. Itulah kaunuhu ta'ala Qadiran. Ada sifat kudrat tu. Faham di kita adanya sifat kudrat ada di mana? Ada di Allah Ta'ala. Itulah namanya kaun. Itulah namanya kaunuhu ta'ala qadiran ha, katanya imam Abu Hassan Al Ash'ari pendapat yang pertama ha, yang di, yang kata 13 sifat saja wajib kita hurai satu-satu maka di dia kaunuhu ta'ala qadiran maknanya ialah ada sifat kudrat sifat kudrat kudrat tu sifat Allah Sifat pekuasa, sifat bangsa ada tu qudrah. Allah zat yang ada. Allah zat yang ada. Qudrah sifat yang bangsa ada lain-lain. Allah ialah zat, zat yang ada. Qudrah sifat-sifat yang ada, kudrat tu sifat pekuasa Ada di mana sifat ni? Sifat kudrat ni kerana dia sifat dia tak boleh nak duduk suku-suku Kena ada di sesuatu Maka sifat kudrak ni Yang bangsa ada Ada di Allah Hah? Maka keluarlah di situ Sifat kaunuhu ha, Sifat kaun tu Yang ialah Kaunuhu ta'ala qadiran Geti di kita Faham di kita Adanya sifat kudrak ni Ada di Allah Itulah kaunuhu ta'ala qadiran kata dia ha, Ni di sisi pandangan yang pertama qawluhu ta'ala qadiran ialah faham di kita diri hak kita fahamnya di akal kita ada sifat kudrat di Allah ada sifat kudrat di Allah itulah namanya qawluhu ta'ala qadiran ah ha, pitah dulu qawluhu ta'ala muridan pula Maknanya kaunuhu ta'ala muridan ha, Tengok bawah sana tu Artinya keadaannya Keadaan Allah ta'ala Yang menghendaki Apa makna kaunuhu ta'ala muridan Di sisi pandangan yang pertama Imam Abu Hasan al-Ash'ari Iaitulah berdiri Irodak ha, Kena tukar begitu Berdiri irodak ha, Tadi berdiri kudrak yakni ada kudrak pada zatnya zat Allah itulah kaunuhu ta'ala qadiran kalau kaunuhu muridan pula pada pandangan yang pertama apa makna kaunuhu ta'ala muridan berdiri irada adanya sifat irada atukalah ah, tu kata tarikh dia adanya sifat irada di zat Allah ta'ala hak kita faham ada sifat irada di Allah Itulah panggil kaunuhu ta'ala muridan. Hak kita faham tak? Irada sifat bangsa ada Allah zat yang ada Allah zat yang ada Sifat irada sifat yang bangsa ada Dah sifat yang bangsa ada Dia tu sifat Tentu kena ada di zat Maka sifat irada ni Ada di zat Allah Ta'ala Hak kita reti Adanya sifat irada di Allah Ta'ala itulah nama dia qawnuhu ta'ala muridan dia suku-suku tapi iradat sifat yang lain sifat yang bangsa ada tapi hak kita reti sifat iradat ni ada di Allah Taala tu itulah nama dia qawnuhu ta'ala muridan Ha, irodat lain sifat sifat pekehendak kita belajar dah sifat yang bangsa ada tapi hak kita reti hak kita faham hak kita faham di akal kita sifat irodat ada di Allah ha, tu nama dia kaunuhu ta'ala murid dan namanya ha, tu sifat kaunuhu ta'ala muridan ah ha, yang seterusnya kaunuhu aliman pula keadaannya keadaan Allah Taala yang mengetahui apa makna keadaannya keadaan Allah Taala yang mengetahui di sisi pandangan yang pertama dulu iaitu lah berdiri ilmu berdiri sifat ilmu ada sifat ilmu berdiri dengan makna ada ada sifat ilmu ada di mana ada di zat Allah Taala hak kita reti sifat ilmu ada di Allah itulah panggil kau nuhu aliman Hak kita faham Adanya sifat ilmu ni Ada mana? Ada di Allah Ada di zat Allah Sifat ilmu Itulah nama dia Kau nuhu aliman Zat Allah Satu benda yang ada Ilmu Sifat yang bangsa ada Sifat ma'ani Sifat yang bangsa ada Sifat yang bangsa ada Ilmu ni Dah dia sifat Kena ada di zat ada di Allah Ta'ala ilmu tu ada di Allah Ta'ala ha, ada sifat ilmu di Allah hak kita reti ada sifat ilmu di Allah itulah nama dia kaunuhu aliman atau ha, tu kaunuhu aliman ha, seterusnya lagi kaunuhu hayyan ha, biar kita faham takrifan yang pertama ni dulu kaunuhu kaunuhu ni apa ha, kaunuhu hayyan pula artinya keadaannya keadaan Allah Taala yang hidup pula. Apa makna kaunuhu hayyan? Pandangan yang pertama ni, kaunuhu hayyan keadaan Allah Taala yang hidup ni maknanya berdiri hayah. Yakni berdiri sifat hayah. Ada sifat hayah ada di mana? Ada di Allah. Hak kita reti sifat hayah ada di Allah. Itulah panggil kaunuhu ta'ala hayy apa ni kaunuhu ta'ala hayyan itulah panggil keadaan Allah Taala yang hidup hak kita reti sifat hayat tu ada di Allah itulah panggil kaunuhu hayyan ah begitulah nuhu samian apa nuhu samian hak kita reti adanya sifat samuk di Allah Ta'ala Itu namanya Sifat Kaunuhu Samian Kaunuhu Basiran Hak kita reti Sifat Basar Ada di Allah Hak kita reti Hak kita faham Adanya sifat Basar di Allah Namanya Kaunuhu Basiran Kaunuhu Minta Kaliman pula Hak kita reti Adanya sifat ha, Kalam di Allah Hak kita faham ada sifat kalam di Allah Taala tulah nama dia kaunuhu mutakalliman takrifan ini takrifan yang pertama ha, kaunuhu kaunuhu ni apa sifat maknawiah sifat maknawiah sifat ma ha, kaunuhu ni apa dia makna dia Iaitulah ha, maknanya benda amrun iktibari dia panggil ha, benda hak kita faham Faham ada kudrak di Allah, namanya kaunuhu ta'ala qadiran. Faham sifat ilmu ada di Allah, namanya kaunuhu ta'ala eh, aliman. Faham sifat basar ada di Allah Namanya kaunuhu ta'ala basiran Faham sifat samuk ada di Allah Namanya sifat kaunuhu ta'ala sami'an Dan keseterusnya Itu pandangan yang pertama Ini pandangan yang pertama Contoh di makhluk pula Untuk pandangan yang pertama ni Contoh di makhluk Tisu Tisu warna putih Tisu zat Zat bangsa makhluk Ini ha, nak misah makhluk dulu Mana kau nuhu Hak pandangan yang pertama Misah bagi makhluk Z Tisu ialah zat Jirim Hak makhluk Tisu ni Putih sifat Putih ialah sifat Sifat yang bangsa ada ha, Sifat yang bangsa ada Hak makhluk Yang ialah hak kita belajar tadi Kudrak adalah Sifat hak bangsa ada apa putih ni pun sifat yang bangsa ada. Zaq tisu, tisu ialah zaq. Putih ialah sifat yang bangsa ada sifat ma'ani. Tisu bersifat dengan putih. Tisu ni geti kepada kita yang putih. Ha geti pada kita yang putih, ada sifat putih di dia. Maka sifat putih ni sifat ada di tisu hak kita geti putih ada di tisu inilah kaun dia panggil kaun al abyad dia panggil kaun al abyad maknanya keadaan tisu tu yang putih geti putih ada di tisu semata-mata kita faham putih tu ada di tisu itulah nama dia kaun ha itulah nama dia sifat maknawiyah hak di sisi pandangan yang pertama ha, Itu di sisi pandangan yang pertama Habis kat situ ha, Ini pandangan yang kedua pula Dan sesuatu kelakuan ha, Ini makna yang kedua Takdir kalamnya beginilah dan makna keadaannya keadaan Allah Ta'ala yang kuasa ialah sesuatu ini ha, makna kaunuhu ta'ala qadirun makna yang kedua pula ha, makna yang pertama tamat dah habis kat situ makna yang pertama hak di sisi qaul Imam Abu Hasan al ashari hak bilang 13 tu makna dia di dia ha, ini hak di sisi pandangan 20 sifat ni dan makna keadaannya keadaan Allah Taala yang kuasa ni ialah sesuatu kelakuan ialah satu kelakuan, sesuatu kelakuan dengan makna satu kelakuan, satu perkara, satu benda, benda ni, kelakuan ni, perkara ni yang menengahi antara maujud, antara ada dan makdum dan antara tidak ada. Satu kaunuhu kaunuhu ni ialah satu perkara, satu benda, yang mana benda ni duduk tengah-tengah. itu -tengah. ha, maksud dia. Duduk tengah-tengah yang menengahi, yang duduk tengah-tengah antara ada dengan tidak ada. Antara maujud dengan makdum. Makdum tidak ada, maujud ada. Maka sifat kaunuhu ialah satu sifat yang duduk tengah-tengah kata dia. Sifat ni ni duduk tengah-tengah antara ada dengan tidak ada yang lazim ia ia satu perkara ni yang melazimi ia ia satu perkara ni satu benda ni sifat kaunuhu ni yang melazimi ia bagi kudrah ah yang memestikan dia bagi kudrah yang lazim maknanya yang sebagai pertambatan tu makna yang lazim yang melazimi yang mesti dengan maknanya ialah sebagai satu pertambatan bagi kudrat ini kata begini ni pada kaul yang kedua ha iaitu lah pada pendapat hak kata 20 sifat kena bilang 20 sifat ha, yang ialah sifat maknawiyah ni makna di dianya ialah satu sifat yang mana sifat ni ni duduk tengah-tengah kata dia duduk tengah-tengah antara ada dengan tak ada sifat ni sifat nuhu ni sifat kau ni duduk tengah-tengah kata dia duduk tengah-tengah dengan makna tengah-tengah antara ada dengan tidak ada nak kata sifat kau ni tidak ada betul-betul tak boleh bagaimana nak ada sifat kudrat di Allah kalau tidak ada betul-betul sifat kau ni kalau kata ada betul-betul sifat sifat kau ni kalau kata ada betul-betul pula Dia jadi bertindan ha, Dia jadi bertindan Jadi menyelangi Antara kudrak dengan zat Allah Kerana sifat kau ni tengah-tengah um, Tak naik kepada tangga ada Tak turun pada tahap tidak ada Nak kata tidak ada sifat ni Bagaimana sifat kudrak boleh ada di Allah Nak kata ada betul-betul akan jadi bersilang, akan jadi bertindang, akan jadi bertindih. Kudra za Allah bertindang satu lagi. Kalau kata ada betul-betul. Kalau kata tak ada pula, bagaimana kudra sifat kudra ni ada di Allah Taala? Ha, bagaimana nak ada sifat kudrak di Allah Ta'ala Kalau kita kata tidak ada betul-betul Maka dikatakan sifat ni tengah-tengah ha, Dikatakan sifat ni ni Sifat yang menengahi antara maujud dengan makdum Duduk tengah-tengah Antara ada dengan tidak ada Kalau kata tidak ada Bagaimana sifat kudrak Nak ada di Allah Kata dia Kalau nak kata ada betul-betul sifat kau ni Bermakna menjadi bertindan Jadi bertindih Za Allah kudrak ada tengah-tengah tu Jadi bertindih pula Ada maka dia katanya sifat kaun sifat kaun ni duduk tengah-tengah yang menengahi antara ada dan tidak ada tapi dia ni yang melazimkan sebagai satu pertambatan ada kudrat di Allah Subhanahu wa taala maka untuk kita faham hak ni ni mudah-mudah kita bercakap dengan jalan tasamuh dengan jalan mudah-mudah cakaplah walaupun tak sesuai sebenarnya tapi untuk kita mudah faham untuk kita mudah nak mengerti sikit walaupun benda ni jangan kita bayangkan begitu cuma nak mendekatkan kefahaman seolah-olah seperti pelekat seolah-olah seperti maknanya gam tapi bukan gam bukan pelekat jangan faham begitu nak cerita saja maknanya seolah-olah kudrah nak ada di Allah Ta'ala sabit satu sifat lagi. Ha, ini, dia panggil kau nuhu yang menengahi antara ada dan tidak ada. Dia ni sebagai satu pertambatan. Sebagai satu pertambatan antara kudrak nak ada di za Allah Subhanahu wa taala. Kalau hak lain pula satu pertambatan nak ada sifat iradat di Allah taala namanya kaunuhu taala muridan satu pertambatan na adanya sifat sama di Allah Taala namanya kaunuhu samian sebagai satu pertambatan na adanya sifat kalam di Allah Taala namanya kaunuhu ta'ala mutakalliman na adanya sifat basar di Allah Taala ada satu sifat lagi namanya kaunuhu ta'ala basiran ah begitulah kiahlah ah, sebagai satu pertambatan namanya kaun ah, kaunuhu ta'ala qadiran ka kaunuhu ta'ala muridan ka kaunuhu ta'ala aliman ka kaunuhu ta'ala hayyan ka ah, walhasilnya kaun, kaun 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 tu ialah satu pertambatan di antara sifat-sifat maani tadi di zat Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana sifat ni nak kata ada betul-betul dak juga. Nak kata tak ada betul-betul? Ai dak juga. Ah, ha, duduk tengah-tengah antara ada dan tiada. Nama apa sifat ni? Sifat maknawiyah ha, yang melazimi ha, segala sifat-sifat ma'ani di Allah Subhanahu wa taala iaitu sebagai satu pertambatan ini bagi kaul yang kedua ha, bagi kaul, hak kata 20 itu takrifannya kalau contoh kita makhluk ha, contoh kita makhluk bagi takrifan yang kedua tisu ialah zat. putih ialah sifat ini takrifan yang kedua mana kaunuhu hak takrifan yang kedua mana kaunuhu putih ialah sifat nuhunya duduk celah-celah tu Yang menengahi antara putih dengan tisu Yang terjadi terlekat tisu, putih di tisu tu Seolah-olah ada satu pertambatan Seolah-olah ada satu pertambatan yang terjadinya putih tu terlekat di tisu Hah? Hak tengah-tengah tu, hak jadi pertambatan tu Namanya kaunuhu Itu nah, dia panggil hak di makhluk ini ha, pada takrifan yang kedua. Takrifan yang pertama tadi mudah. Apa kaunuhu? Ada putih di tisu. Itulah kaunuhu. Itulah kaun. Ada putih di tisu. Hak kita reti ada putih di tisu. Hak kita reti ada hijau di langsir. Hak kita reti ada merah di sejadah. Hak kita reti ada biru di baju. Itulah panggil kaun. Hak kita reti itu. Hak kita reti itulah panggil kau hak kita reti sifat tu tu ada di sesuatu itu dia panggil kau ada pun takrifan yang kedua kau kau ni ialah yang menengahi ha, nak ada biru di baju ada lagi duduk tengah-tengah tu satu sifat namanya sifat kau ayat ha, itulah yang menengahi antara biru dengan baju seolah-olah jong pelekat Seolah-olah sebagai satu pertambatan antara adanya biru tu di baju, ada celah-celah tu. Namanya sifat kaun. Ha, ini pendapat yang kedua. Ha, ini pendapat yang kedua. Ha, tu kira lah. Kita kira masing-masing lah. Hak mana kita mudah. Ha, nak ikut pendapat yang pertama ke? Ataupun nak ikut pendapat yang kedua. Ha, tapi kalau pendapat yang kedua, hak bilang 20 tadi. Ha, pendapat yang yang pertama hak bilang 13 ha, maknanya Geti di kita ada sifat kudrak di Allah, itulah kaunuhu ta'ala qadiran. Hak kita geti ada sifat iradat di Allah, itulah namanya sifat kaunuhu ta'ala muridan. Hak kita geti di fikiran kita adanya sifat samuk di Allah, itulah namanya kaunuhu samian. Ha, mudah saja. Itu pandangan yang pertama. Sangat-sangat mudah. Ha, pandangan yang kedua tadi begitu. Ha, ada satu sifat lagi. Duduk celah-celah. Ha, Seolah-olahnya sebagai satu pertambatan antara maknanya sifat segala sifat-sifat ma'ani di za Allah subhanahu wa ta'ala habis itulah takrifannya dan demikianlah kata dia dikatakan pada enam sifat yang lagi akan datang kamu kias sendirilah kata dia aku dah bagi dah takrifan yang pertama maka kamu kias sendirilah kata dia bagi sifat-sifat yang lain tapi kita bagi tahu dah tadi secara maknanya hak kiah tadi tu antara sifat-sifat yang lain tu kita baca ni dan kaunuhu muridan artinya keadaannya keadaan Allah taala yang menghendaki dan mustahil keadaan ada sesuatu dengan ketiadaan kehendaknya, kehendak Allah Ta'ala Itu lawan bagi sifat kaunuhu muridan Dan kaunuhu aliman Yang keberapa belah dah? Empat belah, lima belah, enam belah yang ke-16 dan kaunuhu aliman artinya keadaannya keadaan Allah taala yang mengetahui dan mustahil lawannya keadaannya keadaan Allah taala yang jahil itu yang ke-16 yang ke-17 dan kaunuhu hayyan artinya keadaannya keadaan Allah taala yang hidup lawannya dan mustahil keadaannya keadaan Allah Taala yang mati Itu 18 ay eh, 17 18 dan hmm dan kaunuhu samian artinya keadaannya keadaan Allah Taala yang mendengar lawannya dan mustahil keadaannya keadaan Allah Taala yang tuli ha, makna dia qiyas dirilah qiyas ha, sendiri dah tadi dan kaunuhu basiran artinya keadaannya keadaan Allah taala yang melihat dan mustahil keadaannya keadaan Allah taala yang buta dan kaunuhu mutakalliman artinya keadaannya keadaan Allah taala yang berkata-kata dan mustahil keadaannya keadaan Allah taala yang bisu habis itu 20 sifat maka makna dia kiaslah sendiri sebagaimana takrifan hak dia bagi ke atas cuma tukar sifat saja tukar sifat saja kalau aliman sifat irada, kalau samian sifat basar sifat sama kalau basiran sifat basar Ha, kalau mutakaliman sifat kalam hanya tukar sifat saja. Dia takrif dah tadi di kaunuhu ta'ala qadiran. Habis kat situ dan dalil segala sifat ini atas qaul yang mensabit akan dia akan sifat maknawiyah ni. Dan segak dan dalil bermula dalil segala sifat ini, sifat hak tujuh ni kaunuhu ta'ala qadiran hingga kaunuhu mutakalliman ni dalil dia diketahui akan dia akan dalil daripada segala dalil sifat maani yang telah lalu dalil dia lah sebagaimana kita belajar sifat kudrat sebagaimana kita belajar sifat irada sebagaimana kita belajar sifat samak bahasa kalam dalilnya sebagaimana sifat maani yang telah lalu lah kata dia dan segala sifat ini, sifat yang tujuh ini dinamakan yakni pada istilahnya ilmu usuluddin dinamakan sifat maknawiyah. Nama dia sifat maknawiyah. Apa sifat nawi, maknawiyah? Nisbah kepada ma'ani. Yakni dibangsakan kepada sifat ma'ani. Kerana apa dipanggil sifat maknawiyah? Dibangsakan kepada sifat ma'ani kerana bahawasanya segala sifat ini sifat yang tujuh ni maknawiah ni melazimkan sifat maani hak memberi erti kepada kita adanya sifat maani di zat Allah Subhanahu wa taala sebab tu nama dia sifat maknawiyah ha, maani maknawiyah yang melazimkan sifat maani tu ada di Allah taala ada sifat ma'ani ni, ni di Allah Ta'ala Yang memestikan, yang melazimkan hak kita reti Itulah nama dia Sifat maknawiyah. Habi tambihun Wallahu alam Wa ilmuhu wa atam Itu uh, ta'rifan uh, Dua ta'rifan Berkaitan dengan uh, sifat maknawiyah tadi uh, Apa makna dia Keluar dua pendapat khilahnya Jazakumullahu khairan jaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.